Apa hukum memutihkan kulit? Orang putih, orang Europe datang ke pantai kita nak menghitamkan kulit. Kita dah hitam pula nak putih. Memanglah manusia ni. Hadis riwayat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, la'anallahu al-washimat wal mutashimat wal mutanammisat wal mutafallijat wal mughayyirat lil husni. Allah melaknat al-washimat, tukang buat tato, wal mutashimat, minta buatkan tato, wal mutanammisat, mencabut, mencukur, membuang, wal mutafallijat, mengubah-ubah gigi, wal mughayyirat, merubah lil husni, untuk cantik-cantik. Sebenarnya yang mengatakan cantik ini bukan orang lain, setan. Kalau kau ubah kau cantik, kalau kau ubah kau cantik, kalau naikkan ke atas kau cantik, kalau kau buat gini kau cantik, kalau naik ke cantik. Sebenarnya dia saja merasa cantik, orang menengok dia takut. Berapa banyak orang yang operation ini, dia rasa cantik, kita tengok takut, kita pula tengok takut. Oleh sebab itu maka ini sebenarnya kerja-kerja setan saja. Oleh sebab itu kita yakinkan diri bahwa kita sebenarnya bersyukur nikmat Allah Subhanahu wa taala. Dengan menggunakan makanan tambahan mengandungi merkuri atau memakai krim, adakah ini merupakan salah satu merubah ciptaan Allah yang sudah baik? Maka nanti dia akan terus, kita buat putih dia ingin lebih putih, dia buat ini akan ini. Tapi kalau penyakit mudarat, darul mafasid muqaddam ala jalbil masalih, menolak mudarat lebih utama. Tapi yang sudah ada, tidak ada nikmat yang lebih besar daripada mensyukuri nikmat Allah yang sudah ada. Saya, andai ada orang nak bagi saya makan, Ustaz minum ini, Ustaz lebih putih, biarlah aku macam ini saja. Sebab nanti kalau saya lebih putih, lebih handsome, tak apa-apa jadi pula. Kita syukur saja kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa hukum menjual alat soleh? Menjual anggur halal. Menjual anggur halal. Menjual anggur kepada orang yang biasa membuat khamar haram. Kita dah tahu betul bahwa dia ini pembuat khamar. Bila ada anggur dia akan giling, dia akan ubah menjadi khamar. Kita jual anggur kepada dia, haram. Yang saya jual ini kan anggur. Anggur bukan haram, betul, tapi dia pasti 100% akan dia ubah menjadi khamar. Bersolek-solek jahiliyah yang melampau batas, yang melampau had syariat Islam. Perbuatan itu haram. Menjual benda yang haram maka menjadi haram. Jangankan benda yang haram, benda yang halal pun kalau jelas dia ubah menjadi haram, maka hukumnya menjadi ikut haram. Begitu kata para ulama. Abdul Somad tak pernah berijtihad. Abdul Somad hanya membaca ijtihad para ulama. Adakah roh orang yang sudah mati boleh mengganggu dan memudaratkan orang yang masih hidup? Bila nanti Abdul Somad sudah balik ke Riau, tiba-tiba dapat berita Abdul Somad meninggal dunia. Selepas itu ada orang Pahang yang kerasukan masuk ke dalam ada kemasukan. Selepas itu ditanya, hai kamu siapa? Aku Abdul Somad. Kalau memang betul engkau Abdul Somad, cuba bagi tazkirah 5 minit. Assalamualaikum. Itu bukan Abdul Somad, sebab roh tak masuk ke dalam badan. Itu adalah jin qarin. Manusia ini manakala dia lahir, ada jin qarin dia ikut. Aghirti, kata Nabi kepada Aisyah, engkau cemburu hai Aisyah, engkau digoda oleh syaitan, oleh jin qarin. Ma'a kulli insan, kata Aisyah, apakah setiap manusia ini ada jin qarinnya? Ya. Coba tengok Aisyah, engkau cemburu, terlampau cemburu sebab engkau diganggu jin qarin, wahai Aisyah. Apakah bersama setiap manusia ini ada qarinnya? Kata Aisyah. Ya, kata Nabi. Ma'a kulli insan, apakah setiap manusia ini ada jin qarinnya, wahai Rasulullah? Kata Nabi. Ya. Engkau juga begitu, sebab engkau manusia. Kalau setiap manusia ada jin qarinnya, kalau begitu engkau. Kata Nabi, betul, bersamaku ada jin qarin. Aslama, innallaha a'anani. Bersama aku ada jin Islam, tapi jin yang bersama aku itu sudah masuk Islam. Dia bersama aku, Allah tolong aku. Hadis riwayat Muslim. Tapi bila mana kalau saya sampaikan hadis ini, jamaah bertanya pula, Ustaz Somad, macam mana nak mengislamkan jin qarin kita? Kita je dah Islam, alhamdulillah, kita pula nak mengislamkan dia. Oleh sebab itu maka tidak ada roh boleh masuk ke dalam. Kalaupun ada, dulu Syekh Muhammad Abduh masa dia di Europe, rupanya masa Syekh Muhammad Abduh itu ada tradisi di Europe memanggil roh.
Siapa roh? Jadi Syekh Muhammad Abduh pun dipanggillah ke majlis itu. Abduh, kau nak panggil roh siapa? Kata Syekh Muhammad Abduh, cuba panggilkan roh Nabi Isa. Aku nak tanya dia sebenarnya mati macam mana. Kata mereka, roh lain boleh, roh VVIP ni tak boleh. Jadi yang mengatakan roh boleh dipanggil karena roh bukan kuasa manusia. Yas'alunaka 'anir roh, mereka bertanya kepada engkau tentang roh. Qulir roh min amri rabbi, katakanlah roh urusan Allah Subhanahu wa taala. Allah kuasa meletakkan roh di Illiyin, Allah kuasa meletakkan roh di Sijjin, Allah kuasa meletakkan roh masuk ke dalam jasad untuk merasakan azab atau merasakan nikmat. Itu kuasa Allah Subhanahu wa taala. Kitab yang paling lengkap tentang roh adalah kitab Ar-Ruh, ditulis oleh Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Yang satu lagi kitab At-Tadhkirah, ditulis oleh Imam Al-Qurtubi yang menulis tafsir Al-Qurtubi. Baca kitab ini, sudah diterjemah ke dalam bahasa Melayu. Adakah boleh kita tak bermazhab? Mari kita kembali kepada Quran dan Sunnah. Jangan lagi ikut-ikut ulama mazhab. Imam Syafi'i balik ke Quran, Imam Maliki balik ke Quran. Kita pun manusia sama dengan Syafi'i dan Malik, kita balik saja ke Quran dan Sunnah. Bila ada pensyarah yang berbicara seperti itu, berarti dia imam mazhab yang kelima. Saya tak sanggup balik ke Quran dan Sunnah, sebab Quran ni bahasa dia. Imam Syafi'i belajar bahasa Arab berapa lama? Belajar bahasa Arab di Bani Hudzail 20 sanah, 20 tahun baru boleh dia memahami. Kita pula belajar bahasa Arab 16 kali jumpa. Itu pun kadang kita lambat, kadang pensyarah lambat, kadang sama-sama lambat. Macam mana kita boleh faham? Abdul Somad yang jahil, yang tak faham Quran, tak faham Sunnah, maka saya mengikut ulama. Yang menyuruh saya ikut ulama ni siapa? Allah. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Ulama yang saya ikut itu namanya Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, maka saya bermazhab Syafi'i. Dalam akidah pula susah. Ada Quran, ada hadis, ada ijma', ada qiyas, ada syar'u man qablana, ada nasikh, ada mansukh, ada taqyidul mutlaq, ada takhsisul am, ada am, ada khas. Saya tak faham, maka saya rasa tak faham. Yang paling selamat adalah ikut ulama. Saya ikut Imam Nawawi, saya ikut Imam Suyuti, saya ikut Ibnu Hajar Al-Asqalani, saya ikut Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, saya ikut Imam Ar-Rafi'i, saya ikut Imam Al-Mawardi. Maka yang paling selamat adalah mengikut ulama. Kadang kita ni dalam masalah agama, kita nak tunjuk pandai kita. Mana dalilnya? Mana hadisnya? Mana ini? Tapi manakala kita naik pesawat, kita laku orang bodoh. Kalau memang kita betul-betul nak pandai, manakala kita naik pesawat, mestinya kita tanyalah pada pilot, macam mana? Mana minyaknya? Mana ini semua? Kenapa manakala kita naik pesawat kita bertaklid? Kenapa pada masalah agama ni kita nak tunjuk pandai kita? Manakala kereta kita rosak, kenapa kita tak betulkan sendiri? Kenapa kita mesti bawa pada orang yang alim, yang faham? Betulkanlah sendiri. Oleh sebab itu dalam masalah ini kita mengikut para ulama. Fas'alu ahla dzikri, tanya orang yang tahu. In kuntum la ta'lamun. Bermazhab sebenarnya adalah mengikut ulama, mengikut Quran, mengikut sunnah berdasarkan pemahaman ulama.